ala umuri dunia waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah khatamun nabiyyin wal mursalin. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullih walau karihal kafirun. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta bil alamin innaka Hamidum Majid. Fa fahamna Sulaiman kullan atayna hukman wa ilman wa sakharna ma'a Daud al-jibal wa sahbihna wa tayra fa'ilin. Yang saya muliakan imam-imam di surau kita ini, Bilal-Bilal di surau kita ini, surau tuan-tuan dan puan-puan yang hadir di dalam halaqah atau habla pengajian kita ini. Senantiasa mohon kepada Yang Maha Esa, mudah-mudahan perjalanan kita ini dapat rahmat ridho daripada Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita menghadap dengannya, mudah-mudahan dengan kalimat tauhid la ilaha illallah. Itu penyudah. Kesimpulannya itulah tuan-tuan, yang kita nak cari kemana-kemana semua, itulah kesudahannya, yaitu kalimat tauhid la ilaha illallah. Mudah-mudahan kita dapat. Oke, kita bincang pada pengajian kita ini yang berkaitan usul fiqh. Kita masih dalam bab solat lagi tuan-tuan ya. An Ibnu Abbas qala innama shallan Nabi sallallahu alaihi wasallam raq'ataini ba'dal asri li'anna atahu mala fasaqwalahu an raq'ataini ba'da zuhri fasallahuma ba'dal asri summa lam ya'ud laha. Hadis hasan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia pernah sembahyang 2 rakaat sesudah asar. Padahal bila kita tengok dalam hukumnya, sesudah asar tidak boleh lagi sembahyang terkecuali di tanah haram. Bukan di Masjidil Haram, itu salah teks. Di tanah haram. Bermakna sesudah subuh tak boleh lagi sembahyang. Kemudian sesudah asar pun tak boleh sembahyang Nabi terkecuali di tanah haram. Lebih khusus di Makkah dan Madinah lah, maksudnya di Masjid Nabawi dan di Masjidil Haram. Walau bagaimanapun mana kawasan tanah haram tadi itu terkecuali. Yang masalahnya Nabi kita buat, apabila sholat asar Nabi kita sembahyang 2 rakaat, sembahyang dia zuhur, Nabi kita qada. Sembahyang ba'da zuhur Nabi kita tak buat. Sebab ada daripada kumpulan Arab nak masuk Islam, maka dia nak berbincang dengan orang ni sehingga dia tak buat salat sunat zuhur sesudah. Maka dia buat sesudah asar. Tentu sahabat heran. Sedangkan dalam hadis tak boleh dibuat salat sesudah asar. Tapi Nabi kita buat fasalla ba'dal asri summa lam ya'udha. Hadis hasan, bukan hadis dhaif. Apabila Nabi kita sembahyang 2 rakaat sesudah asar, lam ya'udha, kemudian dia tak ulang balik. Jadi menunjukkan sesudah sholat asar boleh dilakukan sembahyang, tetapi yang ada sebab. Contohnya kalau sekiranya sebab qada sembahyang sesudah asar tidak ada halangan. Kemudian sholat tahiyatul masjid tidak ada halangan, walaupun bukan di Masjidil Haram. Kemudian Nabi kita ini mengganti dia salat zuhur, dia buat sesudah asar. Sebab apa? Sebab Nabi kita bertemu dengan Bani Abdul Qais masuk Islam. Jadi dia cerita-cerita sehingga Nabi kita tidak buat dia zuhur, kemudian diganti sesudah asar. Oke tuan-tuan, jadi bermakna andai kata kita tidak dapat salat zuhur dia, maka boleh kita gantikan sesudah sholat asar, tetapi dengan ada sebab. Nabi kita menguruskan kumpulan Bani Abdul Qais yang masuk Islam, sehingga Nabi kita bincang-bincang tak buat sholat
ba'diyah zuhur sampai habis waktu zuhur. Oleh itu tuan-tuan, bila saya rujuk dalam kitab Sabilul Muhtadin, di sana disebut, kata dia, kalau sekiranya sembahyang yang ada sebab, maka tidak ada halangan. Sama ada solat tahiyat masjid, ataupun qada sembahyang, ataupun mengganti solat sunat tadi sesudah asar, tidak menjadi halangan. Walaupun ada hadis yang mengatakan tidak boleh sembahyang sesudah asar dan sesudah solat subuh yang tidak bersebab. Contoh dia seperti sembahyang sunat mutlak, sunat wudu, tak boleh lah. Istikharah. Oke tuan-tuan, bila kita tengok apa yang Nabi buat tadi, cuma satu kali saja. Sesudah itu Nabi tak pernah buat lagi dah. Menunjukkan apabila sesudah solat asar boleh kita buat solat yang ada sebab. Tetapi Nabi kita buat cuma satu kali saja. Oke tuan-tuan, jadi bermakna perkara tadi boleh, tapi Nabi kita bukan selalu buat, cuma sekali saja. Oke tuan-tuan. Jadi bila kita tengok maksud hadis tadi, betapa pentingnya rawatib sembahyang ni. Kalau boleh jangan kita tunggalkan sembahyang fardu. Tidak ada ba'diyahnya dan tidak ada qabliyah dan ba'diyah, tidak ada. Jangan sama sekali ditunggalkan sembahyang fardu terkecuali dalam darurat ataupun musafir. Betapa pentingnya sehingga Nabi qada sembahyang yang tertinggal ba'diyah zuhur, Nabi kita gantikan tempat lain. Bermakna tuan-tuan, kalau boleh jangan kita tunggalkan sembahyang fardu. Dapatkan qabliyah dia ataupun ba'diyah dia. Sebab bila kita tunggalkan sembahyang fardu, sesungguhnya sembahyang fardu kalau tidak sempurna, yang kita harap rawatib dia yang bantu. Jadi bila kita tunggalkan sembahyang fardu, tidak ada rawatib, bermakna tak ada yang bantulah. Oke tuan-tuan, kalau sekiranya tak boleh buat berdiri, boleh buat duduk, tapi jangan tinggalkan rawatib. Jadi sunat rawatib ni yang dibahaskan para ulama, kita tengok di dalam kitab yang lain. Apa dia rawatib? Yang kita tengok mana yang muakkad dan yang tidak muakkad. Kita akan coba tengok. Yang muakkad an-nawafilu at-tabi' lil faraid, maksudnya sunat-sunat yang mengikuti yang fardu. Wa yusannu an tusalli ghairi hadhihi salat isnataini aw 20 raka'atan, 22 rakaat. Wa yusannu an tusalli ghairi hadhihi as-salawat isnaini wa 20 raka'atan, 22 rakaat. Raka'ataini qabla salati subuh, 2 rakaat sebelum sembahyang subuh. 2 rakaat sebelum sembahyang salat subuh. Wa arba'a qabla salati zuhri, dan 4 rakaat sebelum salat zuhur. Wa arba'an qabla salati zuhri, dan 4 rakaat sebelum salat zuhur. Wa arba'an ba'daha, dan 4 rakaat sesudahnya. Okey. Wa arba'an qabla salatil asri, dan 4 rakaat sebelum salat asar. Raka'ataini qabla salatil maghrib, dan 2 rakaat sebelum salat maghrib. Raka'ataini ba'daha, dan 2 rakaat sesudahnya, sesudah maghrib. Raka'ataini qabla salatil isya, dan 2 rakaat sebelum isya. Raka'ataini ba'daha, dan 2 rakaat sesudah isya. Cukup 22 22 rakaat. Ini ghairu muakkad, yang tidak muakkad. Yang tidak muakkad. Al-muakkadu min haji an-nawafil, di antara yang 22 tadi, yang muakkad adalah 10. Al-muakkadu min haji an-nawafil asyru rakaatin, 10 rakaat. Yang pertama, rakaatani qabla salati subuh, 2 rakaat sebelum sembahyang subuh. Ini paling afdal. Sembahyang rawatib yang paling afdal adalah sebelum subuh, hampir kepada wajib. Hampir kepada
Kemudian sholat yang tidak berwaktu yang paling abdul sholat witir. Kata Imam Malik, al-witru haqqun ala kulli muslimin. Mazhab Maliki mengatakan witir itu wajib bagi kita, tapi sangat muakkad. Jadi kalau ratib yang muakkad yaitu rakaatani qabla sholati subuh, 2 rakaat sebelum sembahyang subuh, ini paling kuat. Kalau boleh tuan-tuan jangan tinggalkan. Saya kalau musafir pun kalau sempat saya buat nih sholat subuh nih, sebab katanya masih dituntut. Masih dituntut sebab kita belum berjalan lagi kan. Kalau boleh saya buat juga nih. Kalau seboleh-bolehnya lah 2 rakaat sebelum subuh kalau ada kesempatan. Sebab saya tengok di dalam perbahasan ulama 2 rakaat sebelum subuh ini walaupun musafir masih dituntut. Kemudian sholat witir pun masih dituntut. Kalau musafir pun tuan-tuan dituntut sebelum subuh, kemudian sholat witir pun dituntut walaupun musafir. Kalau kita tidak musafir, kita tak buat, kita sudah berpenyakit berat. Apakah? Padahal bila musafir, benda-benda lain sehingga sembahyang yang wajib boleh pendek. Begitulah maksudnya tuntutan musafir ini kuat. Boleh jamak dan boleh pendekkan. Itu yang wajib tuh. Haji sadaqatun tasaddaqallahu biha fataqabbalu sadaqataha. Itu pemberian Allah. Tetapi walau bagaimanapun bila kita tengok di dalam kitab yang lain membahaskan, di dalam kitab-kitab yang agak panjang membahaskan sholat witir kalau boleh jangan tinggalkan. Kemudian rawatib subuh sebelum jangan tinggalkan. Nampak tadi? Kedudukan sedangkan yang wajib tadi kita boleh qasar dan boleh kita jamak. Tetapi sholat yang sunat nih patutnya kita akan tinggalkan semua, tetapi masih dituntut qabliyah subuh dan sunat witir. Sekurang-kurangnya 1 rakaat. Kata Imam Nawawi. Tetapi yang seelok-eloknya 3 rakaat. Sekali salam boleh, 2 kali salam boleh. Kalau sekiranya kita sholat witir, sekali salam 1 tahiyat saja. Tidak dibolehkan sembahyang sunat 2 kali tahiyat di dalam 1 kali salam. Sebab itu milik sembahyang fardu. Witir tadi boleh kita buat 3 rakaat menyamai sholat maghrib, tapi tahiyat dia tak ada. Yang tengah sekali tahiyat. Itu yang membedakan dia. Oke, kalau sekiranya kita sembahyang salat sunat sama ada, salat sunat tasbih ataupun yang lain-lain, elok kita perlahankan daripada banyak buat. Kemudian kalau boleh kita banyak zikir di dalam salat tadi. Kalau boleh dapat ayat yang panjang-panjangkan sikit. Oke tuan-tuan Jadi bermakna salat witir walaupun musafir masih dituntut, qabliyah subuh pun masih dituntut. Kalau sekiranya kita tidak musafir tuan-tuan, kita tak buat qabliyah subuh, kemudian kita tak buat salat witir 3 rakaat malam ba'dal isya, sesudah isya. Itu bermakna tidak ada kecintaan kepada agamanya walaupun dia sunat. Oke, taib. Jamak macam mana? Oke. Ratib. Tak ada lagi dah. Tak ada lagi. Sebab kalau ratib yang lain kata dia boleh gugur lah semua. Cuma subuh yang dituntut. Ratib subuh. Sebelum. Sebab dia tidak terganggu. Kemudian kalau perjalanan pun belum mula lagi. Okay. Raka'ataini qabla salati subuh, 2 rakaat sebelum subuh. Ini yang muakkad yang muakkad Wa arba'an qabla salati zuhri, dan 4 rakaat sebelum salat zuhur. Wa arba'an ba'daha, dan 4 rakaat sesudahnya. Sorry. Raka'atani qabla salati subuh, 2 rakaat sebelum sembahyang subuh. Wa raka'atani qabla salati zuhri, 2 rakaat sebelum sembahyang zuhur. Wa raka'atani ba'daha, dan 2 rakaat sesudahnya.
wa rak'atani ba'da salatil maghrib, 2 rakaat sesudah maghrib, wa rak'atani ba'da salatil isya, 2 rakaat sesudah isya. Ini yang muakkad. Inilah yang dituntut. Kalau boleh tuan-tuan jangan ditinggalkan tadi. Yang 22 rakaat tadi yang tidak muakkad. Tetapi ini yang muakkad. Kalau boleh jangan ditinggalkan lagi. Kalau sempat tuan-tuan jangan ditinggalkan lagi sebab ini muakkad. Maksud muakkad dia hampir-hampir kepada wajib. Cuma tak boleh disebut wajib sebab yang wajib sudah ada 5 waktu. Dalam hadis yang sahih memang sembahyang yang 5 waktu tak boleh tambah lagi. Walaupun mazhab Maliki mengatakan wajib, tetapi bukan wajib sebagaimana sembahyang yang 5 waktu tadi. Tuntutan dia terlalu tinggi. Jadi bagi kita mazhab Syafi'i cuma sunat muakkad. Apa dia sunat muakkad? Terlalu hampir kepada yang fardu, sehingga kita apabila meninggalkan muakkad di dalam sholat kena tambah dengan sujud sahwi. Itu menunjukkan dia kuat. Kena ganti dengan sujud sahwi. Oke tuan-tuan ya. Jadi yang muakkad tadi ada 22, yang tidak muakkad 10 rakaat. Saya ulang sekali ya sekarang. Yang tidak apa nih? Rak'atani qabla sholatis subuhi, 2 rakaat sebelum sembahyang subuh, ini yang muakkad ya. Wa rak'atani qabla sholatiz zuhri, 2 rakaat sebelum sembahyang salat zuhur. Wa rak'atani ba'daha, dan 2 rakaat sesudahnya. Rak'atani ba'da sholatil maghrib, dan 2 rakaat sesudah sembahyang maghrib. Wa rak'atani ba'da sholatil isya, dan 2 rakaat sesudah salat isya. Bermakna sebelum isya bukan muakkad ya. Kalau nak buatlah. Kalau sekiranya salat maghrib tadi sebelum maghrib, ini perbahasan terlalu panjang. Ada yang mengatakan bahawa sebelum maghrib adalah bid'ah. Satu pendapat. Kenapa? Yang dihujahkan mereka sebab waktu maghrib terlalu pendek. Takut kalau serono melakukan yang sunat sebelum maghrib, takut rusak kedudukan waktu sholat maghrib. Itu satu pendapat. Jadi tuan-tuan, kita mengaji PK ini dia kena banyak ruang, senang kita beribadat. Dia macam itu, PK dia usul lain, PK lain, kuaid PK lain. Makna bila PK dia uraikan supaya kita senang beribadat. Contoh dia, kalau sekiranya kita sembahyang darurah di kapal terbang, tanah kita ada kencing, buang air, semua nak sembahyang, orang selalu sebut menghormati waktu. Ada 4 cara. Yang pertama, buat sembahyang tadi wajib ganti. Yang kedua, sunat buat wajib ganti. Dan yang ketiga, haram buat tapi kena ganti. Dan yang keempat katanya pendapat Al-Muzani, seorang ulama besar yang boleh mujtahid tetapi beliau masih terikat dengan Hanafi. Beliau mengatakan buat dan tidak wajib ganti. Jadi kita senang Tuhan beribadat. Kalau sekiranya haram buat itu saja, susah. Inilah yang disebut hukum PK. Dia ada rukhsah, ada ajimah. Jadi pilihlah sama ada nak buat, tapi wajib ganti, sebab menghormati waktu saja. Yang kedua sunat buat, kalau buat pun dapat pahala, tapi kena ganti juga. Dan yang ketiga haram buat, tetapi kena ganti. Buat ini kita buat. Dan yang keempat kata dia buat, kemudian tidak wajib ganti. Taruh, maka mereka memilih tentang pendapat yang keempat Al-Muzani. Oke, demikian di dalam sholat tadi. Ada yang muakkad, ada yang tidak muakkad. Ada yang mengatakan bahwa sebelum maghrib tadi adalah bid'ah. Hujjah dia, sebab kata beliau takut terlambat sholat yang fardu sebab yang sunat. Walau bagaimanapun yang dikatakan Imam Nawawi, kata beliau, hukumnya sunat. Elok dibuat daripada tidak dibuat. Kemudian di dalam hadis yang sahih Bukhari Muslim mengatakan, sahabat bertanya, Nabi mengulang, liman sya. Sebab sahabat bertanya, ya Rasulullah, sebelum maghrib ni adakah salat sunat? Liman sya, kata Nabi. Kalau kau nak buatlah. Jadi menunjukkan tadi sembahyang sebelum maghrib, walaupun ada yang mengatakan kata dia tak boleh buat, tetapi pendapat yang lebih jumhur masyhur boleh dibuat, hukumnya sunat.
Oke, saudara-saudara, kalau sekiranya tak nak buat, ada pendapat mengatakan khilaful aula. Kalau ditinggalkan pun tidak masalah. Jadi kita senang beribadat. Kalau tak buat pun boleh. Ada pendapat kalau buat pun itu jumhur pendapat kebanyakan sunat dilakukan sebelum maghrib, tapi jangan berlambat-lambat. Sebab kata dia jarak dia dengan isya terlalu pendek. Oleh itu kalau boleh jangan berlambat-lambat, supaya kita dapat maksudnya fadilat sembahyang maghrib dan dapat fadilat sembahyang sunat. Kata dia kalau boleh rakaataini khafifataini, 2 rakaat sembahyang yang ringan. Apa maksud dia? Tidak membaca yang sunat lagi, cuma yang wajib saja. Itu maksud rakaataini khafifataini, tidak ada yang sunat-sunat, terus yang wajib salam-salam. 2 rakaat sembahyang yang ringan kata dalam hukum itu kan. Jadi tuan-tuan, apabila kita tengok di dalam hal ini, bermakna orang yang sembahyang sebelum maghrib pun dapat pahala. Kalau dia tak buat pun ada khilaful aula, tidak masalah. Oke, kita masuk kepada bab yang disebut waktu tahrim. Contoh dia apabila saya sembahyang sembahyang asar. Sembahyang asar, saya sembahyang asar, baru 1 rakaat masuk maghrib. Bermakna sembahyang asar tadi 3 rakaat di waktu maghrib, cuma 1 rakaat di waktu asar. Bila kita tengok hadis Nabi, man adraka raka'atan minas sholati faqad adraka sholata ay muaddah. Kalau sekiranya kita dapat 1 rakaat sembahyang, kemudian masuk waktu lain, dikira sembahyang tunai, bukan qadaan. Ada 2 hukum. Yang pertama, kalau sekiranya seorang perempuan yang ujur, bila dia nampak ujur dia sudah bersih, kemudian dia mandi, apabila dia mandi cuma dapat 1 rakaat, sudah masuk maghrib. Bermakna sembahyang perempuan tadi yang ujur tadi dikira tunai dan tidak berdosa. Kemudian orang yang pitam, apabila sembuh daripada pitam dia, apabila dia takbiratul ihram 1 rakaat sudah masuk waktu maghrib. Bermakna asar tadi 3 rakaat masuk di waktu maghrib, maka sembahyang tadi dikira tunai tetapi tidak berdosa. Hukum yang kedua, kalau sekiranya seorang sembahyang lambat-lambat, ini yang disengaja, kemudian apabila dia sembahyang asar ataupun sembahyang zuhur, 1 rakaat sembahyang zuhur sudah masuk waktu asar, macam keadaan tadi, tapi ini yang disebut tahrim tuh. Kalau dia buat pun dosa, tak buat pun dosa, berbanding yang tadi. Padahal yang tadi pun buat di waktu tahrim, yang ini pun buat waktu tahrim, tetapi di sana ada yang i'tizar, keuzuran. Yang tadi disengaja. Jadi bermakna orang yang sembahyang tadi 1 rakaat waktu zuhur, 3 rakaat pada waktu asar disebut tahrim. Apa dia? Apabila dia buat pun haram, kalau tinggalkan haram. Apabila dia tinggalkan lagi besar dosanya, sebab meninggalkan sholat. Apabila dia buat pun disebut fawailul lil musallin, orang yang sudah celaka. Nampak itu tuan-tuan? Jadi berada di waktu tahrim, sama-sama waktu tahrim, tetapi sana sebab keujuran, ini sebab disengaja. Oke tuan-tuan. Kemudian ada yang mengutarakan sesungguhnya sembahyang yang kita lakukan ini bila ada yang menghujahkan di dalam kitab Riyadhus Shalihin. Tapi di sana matanya tak jelas. Tapi ini orang sudah jadikan hujah nih. Kata dia, kalau sembahyang yang wajib kita tinggalkan dengan sengaja, cukup dengan bertaubat. Sebab tidak ada hadis yang mengatakan siapa-siapa yang meninggalkan sembahyang dengan sengaja bertaubat, ada. Cuma dia sebut man nasiya sholatan au nama ana falyusalli idza zakara. Kalau kamu tidur atau terlupa, baru ada hadis. Baru ada hadis, kata dia qada. Bila orang itu tertidur, bangun tidur sudah habis waktu, kemudian dia dan masuk waktu lain, kata dia, itu yang ada hadis. Ini khilafnya. Jadi apabila Durratun Nasin kata dia cukup bertaubat, astagfirullahaladzim, tak payah ganti. Yang
sengaja. Tetapi kalau yang tidak disengaja, tertidur atau terlupa, fal yusalliha idza dzakaraha. Kena ganti qada. Oke, tuan-tuan, nampak? Boleh? Jelas ya? Orang-orang yang disengaja kalau ikut tadi tidak ada hadis mengatakan supaya sembahyang tadi diganti. Tetapi kalau orang yang tertidur atau yang lupa, wajib qada. Nampak? Jadi cukup beristighfar. Inilah puak-puak yang ambil, sebagian puak-puak diambil ini. Kata dia tidak ada nas sembahyang yang ditinggalkan sengaja, tidak ada nas dalam Quran hadis, tidak ada nas mengatakan ganti, cuma istighfar saja. Tapi di dalam inilah case apa nih? Saya dah baca teks di sunahnya dalam hadis apa nih, dalam hadis Rasul salam. Kata dia tidak boleh baca Yasin malam Jumat. Dia tak sebut dari macam tu. Dalam mata hadis jauh cuma macam ada sikit apa dia lah. Jadi orang tu sudah pautkan tidak boleh baca sembahyang, apa tidak boleh baca Yasin pada malam Jumat. Saya baca teks tu dalam hadis tu matan dalam Rasul salam. Jadi saya pun kadang-kadang saya bingung. Sedangkan dia tak jelas teks tadi. Dia tak sebut tak boleh. Tapi dia adalah maksud dia. Kenapa dibaca pada malam Jumat itu Yasin? Yang disuruh hadisnya adalah suratul Kahfi. Yang ada hadisnya suratul Kahfi. Siapa yang membaca suratul Kahfi dapat nur di antara Jumat ataupun sampai dunia ke Baitul Aqiq, tempat yang tinggi di langit. Orang yang baca suratul Kahfi memang ada hadis, tetapi dia tak sebut larang baca surah Yasin pada malam Jumat. Dalam matan saya baca memang tak ada. Tapi saya kadang-kadang kita terkejut. Sedangkan Nabi ada sebut, karena Rasulullah SAW yuqri'unal Quran ala kulli halin ma lam yakun junuban. Bukan hadis dhaif. Nabi kita Muhammad SAW senantiasa menyuruh membaca Quran selagi tidak jinabah. Bila-bila nak malam Jumat kah, malam Kamis kah, tidak alam kenderaan kah, tak ada. Selama tidak dalam keadaan jinabah. Jadi yang ini yang disebut min jidri'am wa iradati kul dalam ilmu mantik. Disebutkan umum tapi boleh kita khususkan. Min jidri khassin wa iradati kullin. Menyebutkan yang khusus boleh dibawa kepada kulliyah. Contoh dia, hurrimat alaikumul maitatu wa damu lahmul hinjir. Diharamkan kepada kaum bangkai darah dan daging babi. Yang disebut daging. Ini yang disebut di dalam ilmu balaghah, ilmu mantik, min zikri zuj wa iradati kul. Yang disebut daging tadi maksud dia semua. Yang tadi min zikril am wa iradatil khusus. Nabi sebut boleh baca ayat Quran mana-mana setiap masa terkecuali dalam keadaan junub. Bermakna malam Jumat baca Yasin tak ada hal lah. Tak ada hal lah. Tidak ada halangan kan. Jadi itu dah jelas. Jadi kadang-kadang dimomokkan kata tak boleh baca Yasin di pada malam Jumat. Jadi bermakna kadang-kadang tentang hukum kita jangan tarik-tarik macam yoyo. Dia ada peraturan, dia ada undang-undang dia. Ustaz, ya, baik. Masa terbaik baca Quran dalam sehari itu waktu mana, Ustaz? Dalam satu hari itu yang paling elok ba'das solah. Saya sudah habis sembahyang. Setiap solat lah. Ya, itu paling bagus dah. Sebab hati kita bari dicuci dengan takbiratul ihram tadi, munajat dengan Allah, disusul dengan ayat Quran, paling bagus. Tetapi kalau kita umumkan di mana-mana, terkecuali tempat yang hina, tanda sepekan tak boleh lah. Tapi yang paling bagus tadi, fi duburis sholah, di belakang sembahyang yang wajib. Pada belakang dia lah paling abdul. Tapi kalau nak baca bila-bila tidak ada halangan. Okey. Jadi jelas tuan-tuan. Jadi maksudnya hukum PK tadi bila dia bawa supaya kita senang melakukan ibadat. Bila ada banyak simpang dia membolehkan sana sini, bukan bermudah-mudah tu. Itulah ruang perbahasan fik namanya supaya kita senang melakukan ibadat. Jadi bila kita melakukan ibadat dengan senang, maka ruang dia senang dan kita memandang tentang ruang ibadat tadi dengan mudah sebab ada jalan-jalan yang lain, ada yang mengharuskan, ada yang menghalang. Okey tuan-tuan. Jadi jelas bagi kita tentang sembahyang yang ditinggalkan tadi tidak ada qada. Memang jelas di dalam hadis Nabi
Tidak ada satu hadis yang mengatakan ganti, tetapi ini yang disebut qiyas al-alawiyah di dalam usul fiqh. Kita tak boleh tinggalkan ilmu ini. Kalau kita tinggalkan usul fiqh, huru-hara. Disebut qiyas al-alawiyat, maksudnya sedangkan orang yang tidur dan orang yang terlupa dituntut ganti, terlebih aula orang yang sengaja. Itu yang disebut qiyas al-alawiyah. Jangan tinggalkan usul fiqh. Bila kita tinggalkan usul fiqh, tuan-tuan, huru-hara. Apa kata Ahmad bin Hanbal? Kami di Kufa di Irak, kata Ahmad bin Hanbal, sudah menghafal hadis berjuta-juta hadis, tapi bingung. Tak tahu mana muqayyad, mana khas, mana am, mana majas, mana sib, apa nih, yang musabihat. Orang itu bingung, kata Ahmad bin Hanbal. Sesudah ditulis Imam Syafi'i kitab Ar-Risalah, kitab usul fiqh yang paling tua, barulah tenang orang-orang Irak. Itu perkataan Ahmad bin Hanbal yang sudah menghafal hadis 1 juta hadis. Kami bingung, kata dia, di mana yang muqayyad, di mana yang khas, di mana yang am, di mana kuliah, di mana muhkamat dan mutasabihat. Setelah datang usul fiqh, baru kata Ahmad bin Hanbal, orang itu dapat hukum daripada Al-Quran. Jadi ini pun kalau sekiranya kita sebutkan sembahyang yang wajib tadi, yang disengaja tidak wajib diqadha, sedangkan orang yang tertidur atau yang lupa dituntut qadha, bermakna disebut qiyas al-alawiyah. Paling dituntut, orang yang meninggalkan sengaja paling dituntut ganti, banding yang lupa dan yang tertidur tadi. Okay? Itu yang disebut qiyas al-alawiyah, paling utama. Kemudian apabila kita tengok di dalam Al-Quran, wa la taqul lahum ma'uf, jangan katakan kepada ibu bapa perkataan Dia tak larang pukul, tendang tak ada. Yang disebut perkataan Di sini pun berlaku usul fiqh. Apa dia usul fiqh? Disebut qiyas shibih. Dalam usul fiqh kitab Al-Lumak, bila kita rujuk, tuan-tuan di sana ada. Kemudian ada sekarang fikih yang dikarang Wahab Juwaili dekat 11 jilid tentang menerangkan bab perbahasan usul fiqh. Di sana dijelaskan, sedangkan perkataan mah kita sudah sakit. Perkataan saja. Berapa huruf? Apalagi kita lakukan perbuatan yang lain, sedangkan tak boleh. Disebut qiyas shibih. Yang menyerupai, yang menyakiti, hukumnya haram mutlak. Usul fiqh. Oke, teman-teman, jadi bermakna bila kita sampai kepada fiqh ini, dia ada usul fiqh asal saja. Dia cuma cerita saja, dia tak uraikan. Aqimus shalah, wajib sembahyang. Setakat itu aja dia tinggalkan. Itu usul fiqh. Kemudian apabila kita uraikan tentang sholat, berdiri sembahyang macam mana cara dia, itu yang disebut fiqh. Kemudian apabila kita sampai di atas darurat yang tadi, kita boleh sembahyang mana-mana, itu disebut qawaidul fiqh. Ada 3 lapisan dia. Usul fiqh, fiqh, qawaidul fiqh. Tua-tua ini tak boleh tinggal nih. Kalau kita tinggal meraba-raba. Hadis, dirayah, riwayah, matan hadis, sanad hadis, kemudian urudul hadis. Tinggal huru-hara. Al-Quran apa dia? Ulumul Quran. Kemudian hifzul Quran, huruf dia, kalimat dia. Kemudian asbabun nuzul. Dia tak boleh, sebab bila ditinggal satu dia huru-hara. Ini ada 2 tuh. Kalau sekiranya kita tengok di dalam fiqh tidak ada, mungkin dia sudah sampai ke qawaidul fiqh. Contoh dia, iza ijtama al halal wal haram ghullibal haram. Apabila bercantum yang haram, apabila beradu yang haram dengan yang halal, jadi haram. Padahal di dalam hukum fiqh kata dia cuma sikit, 1 ketul daging. Ini satu kawa yang besar, cuma seketul daging jatuh ke dalam kuali tadi. Apakah dia haram atau tidak? Kalau usul fiqh dia fiqh dia berpusing-pusing. Kata dia kalau tak buru macam-macam. Datang qawaidul fiqh, iza ijtama al halal wal haram ghullibal haram. Haram semua. Itu qawaidul fiqh. Kalau fiqh dia banyak kamatnya, baru bawa warna kah, bau kah apa dia, itu fiqh. Tetapi apa sampai qawaidul fiqh, dia tak boleh apabila berkumpul yang haram, iza ijtama al haram ghullibal haram. Haram semua.
sebab satu ketul. Itu qaidul fik. Oke, apa yang disebut qaidul fik? Contoh dia baju mahadi tangan dia sempit, masukkan, boleh masuk tak? Boleh masuk tak? Coba pikir betul, sempit tangan baju boleh masuk tak? Mana boleh tak? Boleh. Coba pikirkan. Baju sempit boleh masuk tak? Boleh, tapi dia koyak. Itulah yang disebut ad-dararu yuzal. Itulah yang disebut darurat. Memang tak boleh, tetapi kita paksakan koyak dia, bermakna jadi boleh masuk. Benda itu tak boleh dimakan, haram hukum dia, tetapi ada ketikanya kita makan, itu yang disebut darurah. Ad-dararu yuzal. Kemudaratan tadi boleh jadilah lapang. Itu qaidul fik. Jadi tuan-tuan dalam apa ini tak boleh tinggal. Usul fik dia usulkan saja, kemudian baru ada perbahasan, baru ada qaidul fik. Kemudian dirayah hadis, riwayat hadis, matan hadis, sanad hadis, musnad hadis, kemudian urudul hadis. Tak boleh tinggal tuan-tuan. Al-Quran apa nih, harful Quran, bacaan di ayat Quran tadi tak boleh tinggal, kemudian asbabun nuzul tak boleh tinggal, kemudian ulumul Quran tak boleh tinggal. Oke tuan-tuan, jadi yang kita bincang tadi, walaupun tidak ada di dalam hadis mengatakan sembahyang yang ditinggalkan sengaja tidak wajib diqada, kemudian dia ada satu lintasan di dalam kitab Riyadhus Shalihin, kata dia istighfar saja, tapi matan hadis dia tak sebut macam apa nih, tapi orang jadikan hadis hujjah tadi. Jadi kita kepada usul fiqh yang disebut qiyas al-alawiyah, wajib ganti. Tak ada cerita. Jumhur ulama mengatakan sembahyang yang ditinggalkan yang disengaja wajib ganti. Walaupun ada sikit mazhab termasuk daripada kalangan Ibnu Taimiyah, tapi di dalam jumhur ulama mengatakan wajib ganti. Oke tuan-tuan, jadi kita bincang di dalam tadi, dalam salat rawatib ini kalau yang tinggal ada yang muakkad, ada yang tidak muakkad. Kalau tuan-tuan berkebolehan sembahyang sebelum zuhur 4 rakaat, silakan. Sembahyang sesudah zuhur 4 rakaat, alhamdulillah. Kemudian sembahyang sebelum asar 4 rakaat, itu yang disebut orang yang warang, yang muakkad, dia tambah lagi ibadat dia. Warang disebut. Bermakna apabila sudah 2 yang muakkad tadi, tapi dia tambah lagi ke atas, itu yang disebut orang yang warang, yang bersungguh-sungguh nak dapatkan kelebihan fadilat tadi. Jadi kalau tuan-tuan nak buat 4 rakaat, silakan. Kalau sekiranya yang mampu 2 rakaat, alhamdulillah, itu yang muakkad. Tapi jangan tinggalkan. Itulah kedudukan rakaat. Yang mana? 2 kali salam. Masna. Walaupun ada yang mengatakan 4 rakaat, tapi saya nampak pendapat yang Nabi buat adalah masna. 2 rakaat Nabi salam. Cuma yang dia buat sekali salam witir. Itu ada dia buat 5 rakaat sekali salam, 3 rakaat sekali salam. Tetapi yang lain masna. 2 rakaat. Itu yang paling afdal. Oke tuan-tuan, jadi itu yang kita bincang di sini. Bermakna apabila kita mengatakan tentang waktu sembahyang tadi sebelum maghrib, walaupun mengatakan ada bid'ah, tak boleh dilakukan, itu pendapat dia. Kemudian pendapat yang lain mengatakan, Imam Nawawi termasuk Imam Nawawi katakan boleh kita buat sunat sebelum maghrib. Cuma kalau boleh jangan berlambat-lambat. Di sini ada hak imam, maksudnya arahkan kepada Bilal supaya jangan berlambat-lambat, sebab waktu maghrib pendek. Itu yang disebut tadi. Kalau kita berlambat-lambat sholat maghrib, sedangkan yang wajib ada menunggu, kalau boleh ringkaskan yang sunat tadi, kalau nak juga kemudian dapatkan yang wajib. Demikianlah apabila khutbah Jumat. Apabila sudah habis 2 khutbah, berdoa, kalau boleh jangan lambat di atas mimbar, takut dia mengkotik, terputus di antara 2 khutbah dengan sholat Jumat. Sebab yang menunggu tadi dia kena rapat. Jadi bila kita berlambat-lambat di sana, sudah urusan sudah selesai, di sini ada yang menunggu wajib, apa dia? Muttasil, kena bersambung. Jadi kena cepat supaya khutbah tadi bersambung dengan 2 rakaat sembahyang Jumat. Sebab sembahyang Jumat tadi, sembahyang zuhur gantinya 2 khutbah. 2 khutbah. Itu sebab dia wajib. Kemudian disambungkan dengan 2 rakaat Jumat. Itu sebab Jumat ini kalau tidak berjamaah tidak ada sah Jumat. Contohnya kalau sekiranya imam tadi tersilap, tidak ada yang ingatkan,
sudah batal Jumat dia, batal semua orang Jumat belakang tuh. Terkecuali diulang. Hari itu semalam ada persoalan daripada Kuala Lumpur agaknya. Dia tanya, saya nak bertanya, kata beliau, ada sembahyang Jumat terlupa imam turukuk. Jenaris. Tapi dia tak sebut tempat dia, agaknya dia tak nak mencacatkan mana-mana. Tapi dia ada tanya suara. Kata dia, macam mana Tuan? Kata dia, batal sembahyang tadi. Terkecuali digantikan rakaat tadi tidak dikira. Ulang. Tetapi kalau kata beliau persoalan tadi, pertanyaan tadi, dia tak diulang. Jadi bermakna apabila habis salam, bermakna sembahyang itu semua adalah batal. Tetapi yang bertanya ni kata dia cepat balik. Rupa-rupanya kata orang tu dia ulang balik. Kalau dia ulang selamatlah. Tapi kalau sekiranya terlalu panjang masa dia, daripada ulang tadi kena berkhutbah balik. Baru sembahyang Jumat balik. Kata dia kalau tidak ada keujuran rakaataini khafifataini, 2 rakaat sembahyang ringan. Tak ada ganti. Itu yang tanya bukan tadi balik dia, tapi orang tu cakap ganti. Sebab ini disebut keujuran. Jadi bermakna Jumat tadi selamat, kalau tidak kena ganti solat zuhur. Jumat tadi sudah tak dikira. Sebab wajib berjamaah. Kalau saya niat mau parokoh, sembahyang Jumat ada. Sebab wajib berjamaah. Okey tuan tu. Saya pernah dengar kata kalau Jumaat tu bila dah start daripada dah siap 1 rakaat, kita boleh mufarakah. Sebab apa? Kalau katalah ada uzuran. Ujuran imamkah kita? Kita. Okey, mufarakah kena solat zuhur lah. Mesti. Apa dia? Kena selesai Jumat. Ahli Jumat tidak boleh dilakukan pada waktu Jumat. Tuan-tuan kena faham Bermakna ahli Jumat macam apa ni saya, contoh ni ahli Jumat. Wajib bagi saya Jumat sebab sehat mustautin Sebelum habis orang sembahyang Jumat, saya tak boleh sembahyang zuhur di rumah. Terkecuali yang bukan ahli Jumat. Apa dia? Perempuan. Kena faham Kena faham. Besok musafir, besok mana tahu. Habiskan dulu salat Jumat, baru buat salat zuhur. Jadi macam apa Tuan Mahaji tadi sebut, itu dalam salat lagi tu. Jadi kita mufarokoh, sedangkan kita ahli Jumat, sedangkan kita bukan salat Jumat pun tak boleh buat. Terkecuali habis Jumat bagi ahli Jumat. Tapi kalau perempuan tidak ada halangan. Kalau yang kes itu saya balik, saya sembahyang zuhur je. Okey lah tu. Selamatlah tu. Bermakna Jumat kamu tidak ada, tapi selamat salat zuhur. Itulah memang dia tak lain. Memang kalau tak ada Jumat zuhur lah. Kalau tinggal tak boleh, kena ganti zuhur. Okey tuan-tuan, saya buka soalan. Ada yang nak tanya boleh. Ada yang tak berapa-apa. Ini bab PK ni kan dia mau pusing-pusing. Jadi kalau tak berapa paham tuan-tuan, kena tanya lah. Okey, ada soalan? Ada tanya? Ustaz, kalau saya dah tengok yang viral itu lagi, yang kes imam meninggal tu kan, Ya. apa tindakan yang terbaik? Meninggal maksudnya? Tolak. Yang ini belakang ke depan? Ya. Baru saya rasa minggu lepas kan? Ya, yang apa tu belakang dia ke depan? Belakang dia ke depan. Boleh lah tu. Kan kita tolong yang imam tu tak boleh kan? Selesaikan dulu solat. Selesaikan dulu solat. Kemudian yang belakang tu ke depan. Sama ada yang sini ke depan. Kalau sekiranya pun tak boleh, dia boleh ke sini, baru ke depan. Mungkin belakang ni kan. Jadi boleh ke sini, baru ke depan. Selesaikan dulu solat tadi, kemudian baru kita uruskan jenazah tadi. Tak boleh kita kata-kata kita nak tolong dia, lepas tu kita nak balik pada apa, tak boleh. Kalau boleh selesaikan dulu solat tadi, selesaikan. Cuma ringkaskan sikit. Ringkaskan sikit tadi, sembahyang tadi. Walaupun wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa dalam Quran, bertolong-tolong kebaikan, tapi dia ada had, ada tuan-tuan ada had dia tu. Jadi kalau boleh tamamkan salat tadi, kemudian kalau boleh ringkaskan. Okey, tuan-tuan ada tanya lagi? Ada soalan? Baik.
akhir kena ganti berapa rakaat? Tahiyat sana. Sembahyang apa tuh? Sembahyang Jumaat lah. Tak ada lah. Ha? Tak ada. Tak ada Jumaat dah? Tak ada lagi dah. Ganti 4 lah. Yalah, zuhur lah. Dapat 1 rakaat baru. Kalau sempat 1 rakaat, Ya. ganti 1. Dikira 1 lah. Tambah 1 lagi. Kalau tempat tahiyat akhir ganti 4. Yang 4. Jumat tak ada lagi. Kan dia sebut hadisnya, man adraka raqatan minas sholati faqad adraka raqatan ay muaddah. Kalau dapat 1 rakaat dikira tunai. Jadi makna kalau salat Jumat dapat 1 rakaat yang sempurna, tambah 1 rakaat lagi, Jumat kamu selamat. Kalau sekiranya tidak, tidaklah kena salat zuhur, tapi tak payah tukar niat. Terus sembahyang zuhur. Ada soalan lagi? Jadi Apa ni tadi Ustaz cakap ada apa dia? Sembayang ada tak sembayang yang tak ada waktu kita boleh buat? Ada waktu? Sembayang sunat. Apakah sembayang sunat lah yang apa waktu pun kita boleh sembayang? Di tanah haram. Oh, di tanah haram. Kalau dekat Malaysia mana? Di tempat kita yang tidak bersebab tak boleh. Kalau sembahyang qada, sembahyang tadi, atau tahiyat masjid boleh. Sembayang qada. Sembayang tahiyatul Masjid boleh. Sembayang hajat. Sembahyang hajat kata dia sudah bersebab. Sembayang sunat wudu. Itu sembahyang sudah ada bersebab. Ada sebab boleh lah. Yang bersebab. Yang bersebab. Sunat taubat. Itu sudah bersebab. Maksudnya taubat kamu mana ada sebab kamu nak bertaubat itu sudah lepas-lepas. Boleh. Kalau ada sembahyang tu bersebab. Bukan. Coba dengar elok-elok karena huruf Arab soalnya. Maksud dia kalau sembahyang yang bersebab ada yang ditentukan tadi boleh, tetapi kalau sebab dia yang lepas tak boleh. Macam istikharah. Ya. Okey, ada sebab tadi istikharah itu. Ada tujuan kan? Ya, betul. Ada tujuan. Sembahyang hajat ada tak? Semua Ada. Ada sebab dia, tapi sebab niat tadi, bukan sebab zat sembahyang ni, kena hati-hati. Kalau tadi sembahyang qada tadi, sebabnya memang kita boleh ganti. Sebab dia qada. Okey, atau tahiyat masjid. Tetapi kalau sekiranya inta sembahyang istikharah, ada sebab dia tetapi belakang. Paham tak? Ada sebab tadi, memang ada sebab sembahyang istikharah, tapi niat kamu ke belakang, ada tujuan kamu istikharah nak milih benda. Ini kena hati-hati sikit. Jadi yang bersebab biasa tidak. Tetapi kalau sekiranya ini semua yang bersebab yang tidak ada sebab, bermakna di Masjidil Haram, di Bone atau di Tanah Haram pendapat yang kuat. Jadi kalau sekiranya inta sembahyang hajat atau sembahyang istikharah, jadi mana Allahu Akbar istikharah, ada sebab tak? Ada tujuan kamu, bukan sebab jet sembahyang tadi. Paham tak? Yang qada tadi sebab bukan sebab apa nih? Memang saya nak ganti sembahyang tu. Nak ganti sembahyang tu. Itulah yang maksudnya ganti. Walaupun tidak wajib, yang sunat tadi boleh. Tapi bila inta sembahyang istikharah, ada sebab tadi ada maksud kamu. Daripada sembahyang tadi ada maksud. Bukan daripada jet sembahyang tu. Allahu Akbar. Allahumma inni astaghfiruka, minta ya Tuhanku ini. Inilah yang maksud dia tu. Memang ada sebab tetapi di dalam maksud niat. Paham tak? Ada maksud boleh sembahyang. Macam mana saya tak faham? Tak faham, itulah bahaya sikit. Terang-terang tak faham. Tak jelas. Tadi kalau sekiranya maksud tadi qada, memang Z sembahyang tu, tuntutan sembahyang tadi kena ganti. Tetapi kalau sekiranya inta istikharah, memang ada sebab, tapi ada niat kamu, ada tujuan. Faham tak maksud dia? Faham. Macam istikharah boleh tak boleh? Boleh atau tidak? Itu dah yang tak boleh tu. Tak boleh. Sebab bersebab bukan Z sembahyang tu. Boleh faham ni? Faham, tapi nak kesimpulan ya, yang tak Istikharah tak boleh, sembahyang hajat tak boleh, sembahyang apa tawaf wudu tak boleh. Apa sembahyang wudu tak boleh. Yang boleh cuma sembahyang qada, kemudian tahiyat masjid, kemudian sembahyang qada yang sunat. Okey? qada yang sunat. Macam tadi kan Nabi sebut, karena gantinya tadi Nabi kan buat sembahyang zuhur waktu asar. Itu qada lah tu. Kalau yang qada yang wajib sudah tentu boleh. Maksudnya kan Nabi tadi buat sembahyang
sesudah asar dia buat 2 rakaat sebab dia tertinggal sesudah salat zuhur, sebab ada kaum daripada Bani datang membincangkan Islam sehingga Nabi tinggalkan salat zuhur bang dia, kemudian diganti kepada salat asar. Itu qada lah nama dia tuh, yang sunat, qada yang sunat. Kalau yang wajib sudah mesti ganti. Tapi yang tadi yang kita maksud ini sembahyang istikharah, memang ada sebab, tapi di dalam niat kamu ada tujuan. Bukan sebab sembahyang nih, yang sembahyang tadi sebab sembahyang nih. Yang qada tadi sembahyang tuh. Tak ada sebab tujuan, memang dituntut kamu ganti. Faham. Cuma nak tahu sembahyang apa yang tak boleh. Banyaklah mana tak boleh, memang ada sebab. Sembahyang istikharah tak boleh, sembahyang hajat tak boleh, sembahyang apa sembahyang taubat tak boleh. Banyaklah yang tak boleh. Taubat pun tak boleh. Tak boleh. Kalau di waktu haram. Di waktu haram. Waktu tahrim apa dia sesudah asar, kemudian sesudah subuh. Tetapi kalau di tanah haram semua tidak ada halangan. Yang boleh sunat tahiyatul masjid dengan Sembahyang qada. qada itu. Sembahyang qada. Pak, itu yang maksudnya. Sunat wudu pun tak boleh. Satu pendapat kata dia tidak boleh sebab itu bersifat mutlak. Sebabnya kamu tadi sembahyang sunat dulu sebab berudu. Sudah ada sebab kan? Bukan, tanah haram semualah. Pendapatnya saya nampak kuat, kata dia bukan setakat di Masjid Haram, di tanah haram. Bukan, kata dia, saya pun kali ada itu keliru, maksudnya kata Masjid Haram tidak, di tanah haram. Kata dia di tanah haram, maka sembahyang haram tidak ada. Walaupun ada yang mengatakan satu pendapat yang kecil mengatakan kata dia tidak boleh, tetapi pendapat tadi sangat-sangat jarang lah ditolak pendapat tadi. Sesungguhnya masyhur pendapat di tanah haram tidak ada halangan sembahyang apa-apa pun, waktu petang ke waktu habis talak. Oke, ada soalan tak? Yang tak paham? Boleh paham sarut di saudara sarut ini boleh? Jadi banyaklah sembahyang sunat wudu, sembahyang istikharah, sembahyang apa? Kesimpulan Ustaz. Apa simpul-simpul lagi? Sembahyang sunat yang kita boleh buat dalam waktu haram, sunat tahiyatul masjid dengan qada. Ada sembahyang boleh lah. Yang lain tak boleh. Yang berwapan yang ada maqasid lain tak boleh lah. Betul Ustaz? Betul. Okey, clear, semua dah faham. Waktu Kita. haram sembahyang kita boleh buat sembahyang tahiyatul masjid dan qada sembahyang sahaja. Tapi bukan bersifat mutlak Bukan bersifat mutlak. sebab mazhab ni banyak. Jadi besok kau hentam besok itu saja huru hara kita. Jangan. Ini yang saya terangkan maksudnya satu jalan macam kita sebut tadi. Betul Ustaz. Jangan pula besok mutlak, jangan huru hara besok kita. Ini baru yang kita kemukakan satu torik. Macam kita sebut tadi dia banyak jalan. Jadi kalau sekiranya ada yang membantah besok siapa punya? Hanafika, Malikika, Hambali. Kalau mazhab Hanafika tadi bila sembahyang berjamaah tak payah baca semua. Fatihah tak baca, apa semua. Ikut saja imam rukuk. Iqra ma tayassara minal Quran. Kalau nak baca bukan Fatihah. Mana-mana yang mudah dalam apa nih. Tetapi itu Hanafi. Kalau Syafi'i kata dia tak boleh. Iqra ma tayassara minal Quran, kata dia baca mana yang mudah dalam Quran. Maksud Syafi'i Fatihah lah. Mana lagi yang paling mudah? Jadi Imam Syafi'i mengatakan maksud Al-Quran tadi iqra ma tayassara minal Quran, mana yang mudah baca dalam apa nih sembahyang. Maksud Imam Syafi'i Fatihah. Apa sebab? Sebab ada hadis la sholata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, hadis sahih. Tidak sah sembahyang kalau tidak baca Fatihah. Jadi dia bawakan tadi. Sedangkan Abu Hanifah tadi mengatakan iqra ma tayassara minal Quran, baca mana yang mudah dalam Quran. Bagi dia mana-mana Quran lah. Bacalah mana-mana yang boleh baca. Rabbana atina bolehlah semua asal Quran. Oke saudara, jadi jangan besok bersifat mutlak, jangan. Ada lagi mazhab Syafi'i, ada Maliki lagi, ada Auza'i lagi Dalam mazhab Syafi'i mutlak itu. Dari mana perbahasan dia itulah. Padahal kita ambil mazhab Syafi'i. Perbahasan dia lah. Walau bagaimanapun saudara, sebab apa nih? Ada yang disebut tarjih lagi. Apa dia contoh dia? Di dalam mazhab Syafi'i, contoh dia, sebab saya kadang-kadang sebab wakil luar biasa huru hara saya, dia benar. Contoh dia di dalam mazhab Syafi'i. Kata Imam Syafi'i mengatakan bacaan ayat Quran atau doa yang kita bagi kepada mayat tidak sampai.
Oke. Tetapi ada saya catat beberapa murid Imam Syafi'i mengatakan sampai. Daripada Syafi'i sendiri pun, di antara Syafi'i, kemudian di antara murid dia pun sudah berbeda. Itu yang disebut ada tarjih. Oke, Sabar Malis mengatakan, seorang ulama besar mazhab Syafi'i, orang yang merokok bulan puasa tidak batal. Dia fatwakan. Oke. Setelah itu murid-murid dia tiap puas hati, macam mana tidak batal. Orang tuh tiupkan rokok tadi, abu rokok tadi masuk dalam botol, kemudian dalam beberapa hari orang tuh bawa dengan dia, kadang ada cecair yang kuning itu kan. Hah? Dia mengatakan sesungguhnya dalam rokok tadi ada ain, ada benda, batal puasa merokok. Ini kan kita paham. Dalam apa nih? Tarjih. Sedangkan ini murid Imam Syafi'i yang kanan, sedangkan yang membantah tadi adalah murid dia. Tetapi apabila ada pembuktian tadi, maka dia tukar fatwa dia, sesungguhnya merokok adalah batal. Jadi lepisan apa nih? PK ini saudara-saudara terlalu banyak. Bermakna bila kita tembak satu tembak banyak, bukan nak mengindurukan. Itulah peraturan PK. Memang tak boleh nak lari. Itulah dia. Peraturan PK itulah dia. Dia tak boleh terangkan satu arah. Bermakna bila kita terangkan satu jalan, yang 3 jalan 4 jalan tadi kita tolak huru hara. Memang huru hara. Oke. Jadi yang Surah Saruddin tadi satu pendapat daripada Syafi'i, tetapi ada lagi hujah-hujah yang lainnya. Jadi bermakna kalau kita lebih detail, karena saya senaraikanlah semua. Ini pendapat ini yang menghujah ini, baru kita nampak dengan jelas lah tentang hal ini. Saya ada di dalam kitab Sabilul Muhtadin, ada disebut dengan Bagiyatul Tulab. Dalam I'anatul Talib pun ada jelaskan tentang hal ini. Bagaimanakah waktu tahrim tadi? Ada dibahaskan ya. Ada soalan tuan-tuan lagi? Ada pertanyaan? Oke. Ustaz, Ya. masa katalah kita masbuk kan, Ya. imam tengah baca Fatihah, Ya. kita baca doa iftitah, Ya. dan kita terus baca Fatihah. Ya. Dalam masa kita baca Fatihah, Ya. sorry, imam dah baca apa nama surah, baca Fatihah. Okey. Kita tengah baca iftitah. Doa iftitah. Okey. Okey. Imam dah sampai walau boleh amin. Okey. So kita ni nak amin juga ke ataupun kita terus itu? Amin. Amin juga. Aminkan. Lepas tu kita sambung balik. Ya. Kata dia tidak mengkotik, tidak terputus dalam urusan bacaan perkataan amin. Sebab tuntunan amin tadi pun ada hak dia, tidak putus bacaan. Kalau kita baca Fatihah pun tidak putus perkataan amin tadi. Tidak memutuskan nizam Fatihah tadi, tidak. Jadi boleh kita aminkan, sambungkan bacaan tadi. Tak payah ulang. Di mana yang berhenti tadi, sambungkan. Tapi kalau sekiranya ayat dia tak sempurna, ulanglah ayat tu. Allahu Akbar. Jadi Allahu Akbar kabiru, tak sambungkanlah. Tapi makna tidak ada halangan, kata dia perkataan amin tidak memutuskan bacaan. Sama ada bacaan Fatihah ataupun bacaan yang lain. Ada soalan lagi? Ustaz, kadar bacaan amin tu panjang mana? Kadar kita nak baca amin yang terbaik. Okey. Imam. Ya. Seorang imam tu dia baca amin tu, kadar yang terbaik tu panjang mana? Okey, di dalam kitab Ahkamul Quran, Ibnu Arabi kata dia timbangan fa'il. Amin. 2 harakat yang itu, min tu panjang mat dari sukun. Berapa harakat? Min berapa harakat? Itu yang sebut tadi di dalam kitab Ahkamul Al-Quran. Okey, sudah. Okey, saya jawab Ya. Bermakna di dalam kitab Ahkamul Quran Ibnu Arabi di timbangan fa'il, yaitu fa'il bermaksud satu alif 2 harakat lah. 2 harakat. Yang min tu boleh dipanjangkan sampai 6. Sebab dia kedudukan mad ad-diskun. Boleh 4, boleh 2 dan boleh 6. Amin. Ya. Pak saya tengok kerana imam cepat sangat. Amin. Tak. 2 harakat. 2 harakat. Min tu boleh sampai 6 harakat. Sebab dia sudah jatuh ke mad arid disukun. Di dalam kita Ahkamul Quran kata dia timbangan fa'il 2 harakat. Amin. Yang min tu boleh panjang. Yang itu 2 harakat. Tapi boleh 2 harakat saja. Yang min tu boleh kita panjangkan sebab hukum dia mad arid disukun. Boleh 2, boleh 4 dan boleh 6. Ada soalan lagi? Ada soalan lagi tuan-tuan? Ada? Mesti 2 ya. Tu 2 harakat Tak.
Dia yang mesti di dalam tajwid maksud dia harkatnya, sebab harkat ini saudara tidak ada. Paham ya? Perkataan harkat ini yang ditakdirkan para ulama. Kalau tidak ada ukuran, macam mana kita nak baca? Jadi ditimbulkan harkat. Macam marhala pun, marhala ini sebenarnya ukuran lari kuda. Itu sebab khilaf ulama. Dia pukul kuda dia itu bermakna sampai di sana marhala. Ada kilometer. Itu bermakna ada yang mengatakan 80 lebih, ada yang mengatakan 90 km. Jadi perkataan harkat ini sebenarnya tidak ada. Tetapi kalau tidak ada harkat kata Imam Syatibi, macam mana nak tahu? Jadi dua harkat kata dia, satu harkat macam ini, dua harkat macam ini. Baru kita dapat agak. Kalau tak macam mana nak tahu? Dua harkat kata dia tak tahu ukuran dia. Huru hara. Jadi ditakdirkan. Tapi takdir tadi bukan angan-angan. Imam Syatibi mengatakan satu harkat ini, dua harkat macam inilah. Jadi amin. Oh, macam tu bagus tak? Dua harkat lah. Kalau yang apa tu boleh panjang tak ada hal. Okey, ada saudara-saudara lagi nak tanya tak? Baik, habis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wahda wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fahamna Sulaiman kullan ataina hukma wa ilma wa sakharna ma'a Daud wa sahbihi wa tayyirukunna fa'ilin. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqan ba'di tafarruqan ma'suma. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.